Tanjir firman, anak firman bukan lah, berkerumunis. Masih ada firman itu nama sih. Ani, kani hari siwa saya mandi orang paruka tu beri beri. Ini sebelah sekarang aja baca kan, kani ek pertanyaan apne bicara kerja. Asal ek pertanda mahapati asih mekti, jaka amji sahiti puraskar itu kalau kami inter meja. Kutiak berubah, rajah tu rajah semangsa di kuraska. Ani asal lan ni bodi biasa. Tersebut TMA punya foundation atau pustaka tu kuraska. Masih kitlesia kuraska ramai manus tanjung pada asam. Ani kaya sebenarnya macam bodi yang mana sahitya kader ni sebab kuraska. Ani sahitya kader ni cara sebenarnya cara bodi kuraska. Jadi jaka rastri ani antar rastri atau macam mana sah. Masih apa duduk itu Saraswati Samman. Bodoh, Antek tanche tangkau yoga sistem, anik macam kelbir bawa tu yoga, kerana ni sebgrade je, kalau dah lantai sebab dah bawa macam ni, ini bodi cipti, ini baru support mata tu mera, mungkin yang sebgrade dah bawa kalau macam tu sebgrade bintang, beri bintang biasa sebgrade naik le, anik tak bukan yang sebgrade dah bawa kalau, antek kau mahmud esok bawa. अपने मनोगत व्यक्त करते हैं कारण तेंत आमका आमका सगले आखा विचार पे समृद्धि निपाचे स्पर्धा दिखा सकते हैं खतरे सा अनेक तुम्हीं सर्दे